Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Okey, berjumpa lagi dengan saya Cikgu Titi. Okey, kita akan sambung bab 3 eh untuk hari ini. Cikgu akan terangkan tentang haba penutrilan. Okey, sebelum ni pelajar dah belajar tentang haba tindak balas iaitu untuk haba pemendakan dan juga haba penyesaran. Jadi kali ini kita akan belajar okey bagaimana untuk menentukan dan membandingkan haba penutrilan. Ya, untuk standard pembelajaran pada hari ini diharapkan pelajar dapat membandingkan haba penutuhan bagi tindak balas uh, penutuhan eh antara asid kuat dan alkali kuat, yang kedua asid lemah dan alkali kuat, yang ketiga antara asid kuat dengan alkali lemah dan akhir sekali antara asid lemah dengan alkali lemah. Okay, maknanya kita nak tengok eh perbezaan haba penutuhan bagi kekuatan asid yang berbeza. Untuk haba penutralan, sebelum kita pergi lebih lanjut untuk mengira haba penutralan dan bandingkan mengikut kekuatan asid dan juga alkali yang berbeza, pelajar perlu tahu maksud haba penutralan. Apakah itu maksud haba penutralan? Itu perubahan haba apabila satu mol air. Di sini mesti ingat bahawa pengiraan mol ini melibatkan air, air yang terbentuk ...daripada tindak balas penutralan antara asid dan juga alkali. Okay, pelajar dah belajar tentang penutralan ni dalam bab tingkatan 4. Okay, iaitu asid base dan garam. Jadi untuk persamaan kimia kita tahu bahawa alkali bertindak balas dengan asid... ...menghasilkan garam dan juga air. Jadi ini adalah persamaan kimia secara umumnya. Dan untuk menulis persamaan ion... Kita tuliskan ion yang terlibat untuk pembentukan aa, air pelajar. Jadi dekat sini kita ambil ion hidroksida bertindak balas dengan ion hidrogen menghasilkan ion aa, menghasilkan aa, air. Okey, menghasilkan air. Jadi kat sini aa, contoh persamaan aa, untuk tindak balas penetralan ni kita ambil persamaan termokimia di sini ialah antara aa, alkali iaitu natrium hidroksida Okey, bertindak balas dengan asid hidroklorik. Okey, membentuk natrium klorida dan air. Okey, jadi di sini dituliskan uh, nilai haba tindak balas penetralan adalah negatif 57 kJ per mol. Okey, di sini bermaksud kalau pelajar ingat semula tanda negatif. Okey, bila nampak tanda negatif maksudnya haba dibebaskan. Okey, membebaskan haba. Ya. Eh, tindak balas ini adalah tindak balas Eksotermik. Okay. Eksotermik kalau kita imbas semula. Jadi daripada persamaan termokimia ini, kita tahu bahawa 57 kJ haba dibebaskan. Apabila 1 mol air. Okay. Kita tengok sini adalah 1 mol air terbentuk daripada penyutralan antara 1 mol asid. Kita nampak daripada persamaan ni, 1 mol asid iaitu 1 mol ion hidrogen lah dengan 1 mol natrium hidroksida okay, iaitu sama juga dengan 1 mol ion hidroksida okey maknanya okay, nilai haba penedalan ni g berdasarkan aa, bilangan mol untuk air yang terbentuk iaitu sebanyak 1 mol okey contoh ini ada gambar rajah okey tindak balas asid hidroklorik dan juga aa, natrium hidroksida Okay, jadi kat sini kita sediakan larutan 50 cm padu dengan kepekatan asid hidroklorik sebanyak 1 mol. Ini masukkan ke dalam satu cawan polistrena. Manakala untuk natrium hidroksida pun isi padu dan juga kepekatan yang sama. Okay, kemudian kita rekodkan suhu awal untuk kedua-dua larutan. Kemudian dengan perlahan okay, kita tambahkan okay, larutan asid ke dalam alkali okey dan kita kacau dan ambil suhu tertinggi untuk larutan campuran ini pelajar itu adalah secara ringkasnya eksperimen untuk uh, menentukan haba peneutralan jadi di sini apa yang dapat diperhatikan nanti adalah bacaan termometer akan meningkat dan cawan polisrina akan uh, panas eh rasa panas jika dipegang dan daripada pemerhatian kita boleh nyatakan inferen bahawa ini adalah tindak balas eksotermik. Jadi kenapa cawan polistirena digunakan? Sama seperti dalam haba pemedakan dan haba penyesaran, kita gunakan cawan polistirena ni adalah untuk mengurangkan haba hilang ke persekitaran pelajar. Okey, dan untuk tambahan maklumat, okey maklumat tambahan. Okey, nilai teori secara teorinya untuk haba penutralan jika kita guna asid kuat dengan alkali kuat adalah sebanyak negatif 57 kJ per mol. Nah, ini secara teori. Okay, secara teori, kalau kita gunakan asid yang kuat dengan alkali yang kuat, nilainya adalah negatif 57 okay, kJ per mol. Okay, seterusnya, untuk bandingkan haba penutrelan, mengikut kekuatan asid dan alkali yang berbeza, Okey, jadi ini adalah uh, nilai ya, eh, nilai yang diambil daripada buku teks. Okey, dia bagikan contoh. Okey, kekuatan asid dan alkali yang berbeza. Contoh yang pertama adalah asid kuat dengan alkali kuat. Secara teorinya, nilai haba penetralan adalah negatif 57 kJ per mol. Okey, manakala kalau kita guna asid yang lemah dengan alkali kuat, maknanya asid ni lemah eh pelajar, alkali yang kuat. Okey, nilai akan kurang daripada 57 iaitu sebanyak negatif 55 kJ per mol. Okay, kurang daripada nilai asal tadi yang kuat eh, 57. Manakala kalau kita guna alkali lemah pula tetapi asidnya kuat maknanya satu lemah lah. nilainya makin kurang eh, pelajar daripada 57 tadi ialah negatif 52 kJ per mol. Dan kalau digunakan asid lemah dan alkali lemah, dua-duanya lemah, kita akan dapat, ha, ni secara teori, eh, nilai haba penetralannya adalah negatif 50 kJ per mol. Jadi di sini kita boleh lihat bahawa antara nilai haba penetralan ni, mengikut kekuatan asid yang berbeza, kita dapati bahawa asid lemah dan juga alkali lemah ni menghasilkan nilai haba penutrelan yang paling rendah. Okey, antara keempat-empat uh, haba penutrelan inilah kita bandingkan dan kita dapati aa, nilai ini adalah yang paling rendah. Okey, kenapa? Okey, terangkan. Okey, jadi kat sini okay, untuk penerangan kita nak terangkan eh kenapa kalau kita gunakan asid lemah dengan alkali lemah Nilai haba penutralan adalah yang paling rendah atau lebih rendah lah. ...berbanding dengan yang lain. Tiga ni yang lain. Jadi, poin yang pertama adalah... Okay, ...kita gunakan asid lemah tadi... eh, ...atau alkali lemah ni. Okay, bila lemah, kita tahu bahawa tindak balas ni adalah... ...dia mengayon separa dalam air, pelajar. Okay, untuk menghasilkan ion hidrogen okay, untuk asid... ...dan juga ion hidroksida untuk alkali. Okay, mengayon separa. Separa maknanya tidak mengayon secara lengkap dan yang tidak terion itu kekal sebagai molekul. Okey maknanya dia tidak terion atau tidak mengion. Ah ha, jadi kekal sebagai molekul. Jadi apa yang berlaku adalah okey haba yang dibebaskan semasa penutralan tu diserap. Okey diserap dan digunakan untuk mengionkan molekul tadi. Ah ha, molekul yang tidak terion tadi eh yang sebahagian tadi masih kekal dalam bentuk molekul untuk asid lemah dan alkali lemah supaya okay, molekul asid lemah dan alkali lemah mengayon lengkap dalam air. Maknanya pelajar sepatutnya haba tu dibebaskan untuk penutralan tetapi haba yang sepatutnya dibebas tu sebahagiannya diserap untuk kita ayonkan atau putuskan ikatan untuk molekul asid lemah dan alkali lemah supaya dia mengayon lengkap dalam air. Jadi apa yang berlaku okey bila kita buat pengiraan Okey, jadi apa yang berlaku haba ini bebaskan menjadi lebih rendah. Okey, boleh jelas pelajar? So kat sini ada tiga point untuk kita terangkan. Okey, kita bandingkan antara kekuatan aa, asid dan alkali berbeza. Jadi bila gunakan kedua-dua lemah ni nilainya adalah lebih rendah. Dan penerangannya kita huraikan dari segi dia punya pengayunan dalam air. Okay, seterusnya pelajar. Okey. Tadi cikgu bandingkan haba peneutralan mengikut kekuatan asid yang berbeza atau alkali kekuatan yang berbeza. Okey di sini pula bagaimana pula haba peneutralan jika kita gunakan asid monoprotik dengan alkali dan juga kita bandingkan dengan asid diprotik. Ha ada beza tak dapat dia punya nilai haba peneutralan. Okay, jadi di sini contoh kita tahu bahawa asid monoprotik ni adalah contoh seperti asid hidroklorik dan juga asid nitrik. Okay, di mana okay, apabila asid hidroklorik okay, mengayon okay, meng dalam air, dia akan menghasilkan sebanyak 1 mol ion hidrogen. Begitu juga dengan asid nitrik okay, mengayon, so kita akan dapat 1 mol ion hidrogen. Di bawah ni pula adalah contoh tindak balas. Yang pertama kita cuba tindak balaskan asid ada klorid dengan natrium hidroksida. Pelajar akan dapat garam iaitu natrium klorida dan juga air. Dan nilai uh, delta H di sini adalah negatif 57 kJ per mol. Okay, contoh untuk asid nitrik pula tindak balaskan dengan kalium hidroksida. Okay, pelajar akan dapat kalium nitrat dan juga air. Dan jika kita lihat nilai delta H ni adalah sama seperti untuk uh, kalau kita guna uh, asid hidroklorik. Okay, sebab kedua-duanya adalah asid monoprotik. Jadi kat sini kita tuliskan 1 mol asid hidroklorik atau 1 mol asid nitrik ni sebenarnya menghasilkan 1 mol ion hidrogen. Okay, di sini kita tuliskan sebanyak 1 mol ion hidrogen yang terhasil. Jadi untuk kita relatekan dengan haba penetralan, kita tahu bahawa satu mol ion hidrogen apabila bertindak balas dengan alkali, okay, iaitu bergabung dengan satu mol ion hidroksida okay, daripada alkali membentuk satu mol air pelajar. Ha, jadi ini untuk menunjukkan haba penetralan tadi. Di persamaan ion kita boleh tuliskan seperti inilah. Ha, jadi kat sini kita boleh lihat. Okey, bilangan mol air yang terbentuk adalah sebanyak 1 mol. Jadi, nilai haba penyutralan di sini adalah negatif 57 kJ per mol. Maknanya, sebanyak 57 kJ haba dibebaskan. Okey, apabila 1 mol air terbentuk daripada 1 mol hidroksida, eh, ion hidroksida dan 1 mol ion hidrogen tadi daripada tindak balas penutralan. Ha, jadi kat sini nilai untuk kalau guna monoprotik ha, diberikan contoh delta H adalah negatif 57 kJ per mol. Okay, untuk satu mol pelajar. Okay, Dirilitkan dengan bilangan mol ion ha, tadi yang terhasil. Okay, kalau kita guna asid diprotik, okay, di maknanya dua lah. Okay. Dua eh, di Contoh, asid diprotik adalah asid sulfurik lah. Di mana bila mengayon dalam air, asid sulfurik menghasilkan 2 mol ion hidrogen. Okey, nampak tak? Okey, 2 mol ion hidrogen. Dan ini adalah contoh dia punya aa, persamaan termokimia. Okay, di mana kita ada asid sulfurik, dia bertindak balas dengan natrium hidroksida. Kita akan dapat garam iaitu natrium sulfat dan nampak tak di sini 2 mol air. Okay, untuk 2 mol air, jadi haba yang dibebaskan adalah sebanyak 114 kilojoule. Okey, jika kita bandingkan dengan nilai untuk asid monoprotik kalau kita guna adalah sebanyak 2 kali ganda lah, iaitu 57 darab dengan 2 untuk asid uh, diprotik. Okay. Di sini perasan tak tidak dituliskan per mol. Kenapa? Sebab Okey ini sebenarnya pengiraan haba yang dibebaskan untuk di sini 2 mol. Jadi kalau kita nak kira nilai sebenar untuk haba penyetralan kita kena bahagikan dengan mol. Okey untuk dapatkan 1 mol pelajar. Jadi kat sini 1 mol asid kuat diprotik eh seperti uh, sulfuric acid ni sebenarnya menghasilkan 2 mol ion hidrogen. Jadi apa yang berlaku sebenarnya 2 mol ion hidrogen apabila dia berlaku tindak balas penyutralan okey tindak balas dengan 2 mol ion hidroksida daripada alkali eh membentuk 2 mol air jadi kat sini sebenarnya ini adalah nilai haba yang dibebaskan iaitu sebanyak 114 haba uh, kJ haba yang dibebaskan okay, untuk pembentukan 2 mol air okay, jadi untuk mengira nilai haba penutralan untuk asid sulfurik. Okey. Cuba lihat di sini untuk persamaan ion. Jadi kita tahu bahawa daripada maksud haba penutralan. Okey, bermaksud apa? Haba yang dibebaskan atau haba perubahan haba bagi pembentukan satu mol air. Jadi pelajar kena bahagikan nilai 114 ini dengan bilangan mol bagi bahagi dengan 2, pelajar masih lagi dapat nilai sebenar uh, haba penutralan okay, untuk asid sulfurik adalah sama seperti asid monoprotik iaitu negatif 57 kJ per mol. Okay, sebab kita relatekan dengan maksud pelajar. Okay, relatekan dengan maksud haba penutralan tadi. Dia sama dengan okay, haba penutralan asid sulfurik dengan racun haroksida masih samalah iaitu negatif 57 kJ per mol. Sebab kita tahu bahawa maksud haba penutelan tu adalah haba perubahan haba atau haba yang dibebaskan untuk pembentukan 1 mol air. Okey, boleh jelas saya pelajar? Jadi, walaupun kita gunakan asid monoprotik dan asid diprotik, sebenarnya nilai delta H adalah tetap sama. Ingat, delta H di sini merujuk kepada kilojoule per mol. Tetapi untuk haba yang dibebaskan iaitu Q eh. MC theta. Okay, Q sama dengan MC theta. Okay, adalah berbeza lah. Ha, tenaga habanya berbeza untuk Q. Tetapi bila kita kira delta H, kita bahagikan dengan bilangan mol untuk dapatkan satu mol. Jadi nilai delta H dia sama. Okay, jadi untuk kepekatan yang sama, ni kesimpulan eh. Bagi kepekatan larutan yang sama, penutralan Uh, untuk asid diprotik ini sebenarnya dia menghasilkan dua kali ganda tenaga haba berbanding dengan asid monoprotik. Okay, tenaga haba di sini rujuk kepada yang Q sama dengan MC theta. Yang tidak dibahagikan dengan um, mol, eh? uh, eh. maknanya kita kira MC theta nanti Q nilai Q atau H yang kita akan dapat itu tenaga haba yang dikira adalah dua kali ganda lah berbanding dengan asid monoprotik. Okay, tetapi bila kita convertkan nak kira data H, uh, nilai data H-nya tetap sama. Iaitu unitnya adalah kilojoule per mol. Okay, pelajar, untuk pengiraan haba penutralan, okay, mari kita lihat contoh latihan 36, eh, latihan modul 0176. Okay, jadi kat sini okay, soalan diberikan uh, sebanyak 100 cm padu asid hidroklorik dengan kepekatannya adalah 2 mol desimeter padu. Okey, pada suhu 25 29.5 degree Celsius, okey ditambahkan ke dalam okey isi padu dan kemolaran yang sama untuk natrium hidroksida. Okey, suhunya juga adalah 29.5. Okey, kita masukkan dalam satu cawan plastik. Campuran dikacau dan suhu tertinggi dicapai adalah 41.5 degree Celsius. Okay, jadi soalan minta untuk kira atau hitung haba penutrilan. Jadi pertama sekali pelajar, okay, bila dapat soalan, okay, maklumat yang diberikan dalam soalan ni pelajar boleh lihat di mana ini adalah V1 eh, untuk asid hidroklorik. Ini adalah kemularannya lah, okay, M. Dan ini adalah suhu awal. Okay, manakala untuk natrium hidroksida pun sama. Eh. Ini adalah V isi padu dan kemularannya pun adalah 2 iaitu M isi suhunya adalah 29.5. Ini suhu awal pelajar. Jadi untuk suhu awal, kedua-dua larutan ini kita kena tambahkan dan puratakan. Okay, kira purata suhu untuk dapatkan suhu awal. Jadi kita akan dapat suhu awal adalah 29.5. Okay, dan suhu tertinggi di sini adalah 41.5. Jadi untuk mengira suhu nanti, okay, perubahan suhu tu adalah untuk tentukan teta. Eh. Tentukan dulu teta, Theta di sini adalah 41.5 tolakkan dengan 29.5. Pelajar akan dapat 12 degree Celsius. Okey, manakala M? M adalah jisim larutan daripada isi padu pelajar. Okey, isi padu kedua-dua larutan adalah 100 dan 100. So, tambahkan pelajar akan dapat 200. Okey, di sini kita kena darabkan dengan Okey, sentimeter padu darabkan untuk tukarkan kepada yisim larutan. Darabkan dengan ketumpatan air. Pelajar akan dapat 200 gram. Okey, ini untuk maklumat awal yang pelajar boleh dapati daripada soalan. Okey, seterusnya mengikut penyelesaian. Okey, langkah pertama ni sama seperti yang cikgu ajar untuk haba pemendakan dan haba penyesaran. Tuliskan persamaan kimia yang seimbang. Okay, untuk penutralan, pelajar boleh tuliskan persamaan ion. Okay, kenapa? Sebab kita nak tahu di sini satu mol ion hidrogen bertindak balas dengan satu mol ion hidroksida untuk hasilkan satu mol air. Okay, seterusnya, dah buat persamaan. Tuliskan ataupun kira bilangan mol untuk asid dan juga natrium hidroksida. Okay, di sini pengiraan adalah mengikut formula MV per seribu. Okey, gantikan sahaja nilai M dengan V tadi, pelajar akan dapat kedua-dua adalah 0.2 mol. Okey, langkah ketiga, kira perubahan haba iaitu menggunakan formula Q sama dengan MC theta. Kita dah tahu theta berapa, M berapa, C memang tetap adalah 4.2. Gantikan sahaja, jadi pelajar akan dapat 10080 Joule. Okey seterusnya langkah keempat okey kita tentukan nisbah mol daripada persamaan so kita boleh rujuk kepada persamaan ion okey 1 mol hidrogen bertindak balas dengan 1 mol ion hidroksida menghasilkan 1 mol air jadi kita gantikan dengan bilangan mol untuk asid dan juga alkali tadi atau bilangan mol untuk ion hidrogen dan ion hidroksida kita akan dapati bahawa ini uh, punya bilangan sebenar uh, molekul air adalah 0.2 mol. Jadi, bilangan mol inilah kita nak uh, gantikan ke dalam formula delta H untuk tentukan haba penutralan. Jadi, pelajar ambil MC theta, okay, masukkan, bahagikan dengan okay, bilangan mol yang kita dapat. So, pelajar akan dapat 50400 Joule per mol. Kemudian barulah jawapan akhir sekali letakkan aa, tanda negatif menunjukkan haba yang dibebaskan dan tukarkan jol kepada kilojoule. Kita bahagi dengan 1000 dapat jawapan akhir negatif 50.4 kilojoule per mol. Ya, seterusnya pelajar. Okay, di sini cikgu tunjukkan sedikit nota untuk menunjukkan hubungan antara suhu atau perubahan suhu. Dengan kepekatan larutan. Okay, adakah kepekatan larutan okay, mempengaruhi perubahan suhu iaitu teta? Okay, di sini, poin pertama, kalau kepekatannya tidak berubah, eksperimen yang berbeza, kepekatan ini adalah kemularan. Lah, pelajar. Okay, kepekatan aa, adalah kemularan. So, kat sini, jika kepekatan tidak berubah, aa, isi padunya kita ubah untuk eksperimen yang berbeza. Jadi, teta adalah tidak berubah. Tetapi kalau kepekatannya berubah sebanyak n kali, contoh eksperimen pertama menggunakan 1.0 mol desimeter padu. Contoh eh, kita akan tengok nanti latihan. Okey, katalah eksperimen kedua menggunakan 2 mol desimeter padu. Okey, jadi perubahan kepekatan ini adalah sebanyak 2 kali lah untuk eksperimen yang kedua. Dan jika isi padu larutan tidak berubah, jadi teta di sini akan berubah mengikut perubahan kepekatan. Okey, kalau kepekatan berubah sebanyak dua kali ganda, teta pun akan berubah sebanyak dua kali ganda. Jadi hubungan ini adalah seperti berikutlah, seperti dalam jadual ini. Contoh, jika kita lihat latihan 39, okay, kita ada dua, ha, ini A, ini B. Okay, untuk A, katalah ada dua eksperimen dan dia berikan di sini kita tengok eh kepekatan dia sama nampak kepekatan dia sama tetapi laru uh, isi padu larutan dia berbeza pelajar nampak tak okey isi padu larutan berbeza jadi di sini bila isi padu berubah dia tidak mempengaruhi suhu contohnya untuk eksperimen pertama tetanya adalah 13 darjah Celsius jadi berapakah nilai x atau perubahan suhu untuk eksperimen yang kedua. Jika kita ubah isi uh, suhu, uh, sorry, isi padu larutan tu sebanyak 300. Eksperimen 1, 30. Jadi di sini, kalau kita ubah isi padu, tetapi kepekatan tidak berubah. Jadi apa yang berlaku adalah perubahan suhu tetap sama iaitu 13.0 degrees Celsius. Sama seperti eksperimen 1. Okey, terangkan kenapa sama. Jadi kat sini kita refer semula kepada kepekatan. Okey, kepekatan kita tak ubah. Jadi bila kepekatan ni kita tak ubah, okey, ini menunjukkan bahawa kepekatan ion hidrogen dalam larutan tersebut dan ion hidroksida adalah sama pelajar. Itu menyebabkan ha, suhu tadi tetap sama dan tidak berubah. Okey, manakala untuk yang B ni, okey, yang B eksperimen satu, Ha, isi padu dia 50 50 eh isi padu dia tak berubah tetapi kepekatannya kita ubah eksperimen 1 0.2 eksperimen 2, 2 0.6 jadi untuk eksperimen 1 teta dia 2.4 agak-agaknya berapakah perubahan suhu x ha jadi kat sini boleh nampak eh dia berubah ataupun sebanyak 3 kali ganda sebanyak 3 kali jadi mengikut nota yang notan cikgu bagi suhu pun perubahan suhu pun akan berubah mengikut perubahan kepekatan sebanyak 3 kali. Okay, jawapan di sini suhu larutan akan meningkat 3 kali ganda daripada yang asalnya. Lah, Okey 2.4 darab 3. So pelajar akan dapat jawapan seperti ini. Okay, Terangkan jawapan. Okay, kenapa boleh berubah seperti itu? pelajar boleh tuliskan sebab kita refer kepada kepekatan jadi kepekatannya sebab kepekatannya berubah 3 kali ganda okay, itu adalah aa, jawapan untuk latihan 39 okey nak menunjukkan bahawa hubungan antara suhu dan kepekatan larutan okay, seterusnya cuba kita aa, lihat eh cuba pelajar jawab latihan modul 37 dan 38 Okey, ini adalah aa, latihan 37 muka surat 177 modul. Okey, cuba pelajar jawab mengikut contoh yang cikgu telah terangkan eh. Iaitu refer kepada haba penetralan. Okay, ini adalah cadangan jawapan pelajar boleh rujuk setelah jawab. Okey, dan ini adalah latihan 38. Okey, cuba jawab juga. Dan cikgu sertakan dengan cadangan jawapan. Eh. Ini jawapan dia lah pelajar boleh rujuk. Dan akhir sekali, okay, minta pelajar untuk cuba jawab aktiviti 3B. Okay, aktiviti 3B buku teks. Okay. Lengkapkan latihan ini berserta dengan latihan modul tadi. Bolehlah hantar kepada cikgu untuk penyemakan. Okay, terima kasih pelajar. Kita akan jumpa lagi dalam pelajaran yang akan datang.